Này hả? Ui yo. Wife saya suruh saya hilangkan kerak hitam kat bontot kuali ni. Guna produk ni. Saya tak tahu jadi tak jadi. Jom kita nak try. Okay, saya akan gunakan benda ni. Rust remover je. Carilah kat Shopee ke ataupun siapa-siapa lah jual. Hao Shenju. Oh, dia ada jawi sikit. Hao Shenju. Aduh, pelik-pelik nama dia. Okay, ini dia. Lepas tu, saya rasa dia suruh kita kupas kot. Cukup. Oh, banyak sangat ni. Oh. Okay, saya dah air sini. Ni kuali saya yang kotor. Nampak ni hitam kan. Tak tahulah macam mana wife saya masak. Dia kata just pakai air je. Tak payah pakai sabun ke apa. Tengok jadi tak jadi. Sentar. Uish. Macam susah agak nak menyental pakai benda ni. Tapi tak tahu lah, mungkin saya salah cara kot. Saya patutnya, mungkin saya tak payah potong kot. Saya tak payah buang plastik tepi tu kot. Kita try. Saya try pakai bontok dia. Okay, ni saya try tanpa potong ni. Tempat saya buang kan. Saya pakai ni terus. Lebakang ni je. Tanpa potong apa-apa, biar macam tu je. Tengok lebih mudah tak? Ah. Okay, bau. Senang. Yes. Okay, bau. Senang. Dalam menyental ni tengah malam. Wife saya pandai, dia bagi task kat saya. Kata buat video. Dia suruh try benda ni, buat video. Lala saya kena buat tengah malam. Menyental benda lah ni. Wah. Biar betul ni. Saya nak try gosok sampai habis, nak tengok rupa macam mana. Ha, tengok ni. Uish, kilat kot. So cantik dah bontot kuali saya. Bontot dah settle. Rust Remover Cleaning Brush. Try cari kat Shopee. Siapa ada jual boleh komen kat bawah. Ok, itu saja. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi pada video akan datang. Jangan lupa follow Berani Buat. Subscribe YouTube Berani Buat. Assalamualaikum.